Assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Hari ni kita buat puding, caramel, biskut Mary. Paling senang, suka pakai cawan dan mudah untuk korang belajar. So jangan lupa subscribe, share, like, komen dan tekan loceng bagi tak ketinggalan saya punya video. So jom guys. Mula-mula kita buat dia punya gula. Saya pakai brown sugar, gula merah ni. So kalau tak ada gula ni, boleh je pakai gula berasa. Gula putih tu boleh je. Sebab kat rumah saya ada gula ni, saya pakailah gula ni. Okay. Ni brown sugar. Kalau korang pakai gula yang putih tu boleh. Okay. Letak satu cawan. Then hidupkan api. Kalau boleh tak payah kacau-kacau macam ni lah. Bagi dia tak ada berketul-ketul dan senang dia tak larut sebenarnya. So tak apa. Kalau korang nak kacau-kacau macam ni pun tak ada masalah. Kalau tak kacau pun tak apa. Lagi better tak payah kacau. Kalau tak kalau korang kacau, korang akan jadi bergumpal macam ni. Ha, nampak? Ha, tapi dia akan larut, cuma lambat. Kalau korang tak kacau dia, dia akan cair dengan serata. Ha, macam dia cair slow je. So, don't worry. Bila dah kering macam ni, dah kering macam ni, walau ada ketulan sedikit, tak ada masalah. Just korang ambil satu cawan. Satu cawan, satu per dua cawan. Dan korang letak air. Sambil korang letak, sambil korang kacau. Nampak tak? Ada ketulan sedikit tu, tak ada masalah. So, kita buka api dan kita kacau dia sampai ketulan tu hilang. Ketulan tu dah rata, it's done lah. Kita tak nak dia hangit, okay? Jangan besarkan api. Kalau korang besarkan api, gula korang akan hangit. Okay, dah ni. Dah cair dah, gulanya dah sebati, korang tutup. Tak perlu sampai kering. Bila dah panas-panas macam ni, korang letaklah dekat bekas korang. Okay, cepat-cepat letak dekat bekas korang sebab dia mudah kering. Dan mudah mudah keras lah. Sebab tu gula sebati kan. Gula padu lah. Walaupun kita campur air, dia akan cepat kering. So, saya akan masuk dalam bekas ni. Ikut korang nak pakai bekas apa. Okay, nak pakai loyang pun boleh. Korang boleh pakai loyang 6x6 atau 5x5. Boleh je. Cuma dapat tinggi ke rendah je macam tu. So, saya pakai bekas macam ni. Bekas puding je ni. Dia amat cantik dan senang korang nak keluar. Lebih kemas lah. Tak payah nak potong-potong. Bila nak makan, korang just keluarkan je. So, kita letak semua gula dekat bekas ni. Kita letak dalam 2 ke 3 sudu macam tu. Kena letak cepat-cepat eh. Sebab nanti dia kering. Kalau korang pakai gula putih, dia akan dapat gula macam ni juga, okey? Dia akan caramel juga, warna caramel ni juga, okey? Sama je. Okey. So, saya akan habiskan semuanya. Ni kita tak dapat pun, tak banyak pun. Okey. So, kita akan buat dia punya susu dia, dia punya puding. Kita pakai susu cair, full cream. Satu kotak ni. Dalam 1 liter. So, korang panaskan tempat pengukus sekali eh. Sambil korang nak menunggu benda ni. Korang panaskan pengukus korang dan kita buat benda ni. So, kita banyakkan telur. Masukkan 4 biji telur. Kalau grade C lah, kalau kecil. Kalau besar, grade A atau B, korang boleh masuk 3 biji saja. So, ni saya pakai telur yang sedang, tak besar. So, saya kena masuk dalam 4 biji telur. Kalau telur besar, korang just 3. Okay, guys? So, kita masukkan esen vanila 1 sudu. And then, kita blendkan ni dulu, telur dan susu ni. Dah blend, kita buang separuh dulu sebab penuh kan. Kat dalam ni. Okay. So yang setengah ni kita akan blend biskut Mary dalam ni. So kita masukkan dalam 20 keping. Dalam ni. Okay. Ya, kita rasa lemak biskut Mary kita ni. Patah-patahkanlah senang dia nak larut. Jenama apa pun tak kisah. Okay guys. So kita blendkan dia.
Sampailah rata dan sampai biskut Maggi tu dah rata semua, so korang boleh masukkan dalam acuan yang korang letak tadi. Ha, loyang yang korang letak separuh tu korang kacau lah. Sebatikan dia. Kacaukan dia, sebatikan dia dan kita boleh letak kat acuan kita. Dekat bekas puding kita ni. Okay. Pastikan bila korang nak letak tu dia dah keras. Dia akan keras, nampak tak? Ha. Dia dah keras, so kita bolehlah masuk kita punya. Okay. Susu yang kita dah bancuh ni. Puding kita ni. Okay. So kacau lah. Pastikan rata tau. Okay, kita dah masukkan dalam bekas-bekas ni. Pastikan korang punya pengukus dah panas ke. Kita tak nak biskut Mary tu nanti mendak ke bawah. Kita nak terus kukus. Okay. So ni ngam-ngam semuanya. So kita habiskan sikit-sikit ni. Okay, dah. Dalam 14 bekas semuanya. Tak lama banyak pun. Okay. So kita letak dalam kita punya pengukus yang smart. Pengukus saya yang paling smart ni. So kita kukus. Jom kita kukus. Okay, dah panas macam ni. Letakkan dekat pengukus korang. Dan tutup. Penutup korang punya kukus ni dengan kain untuk elakkan air jatuh dekat korang punya puding tu. So 30 minit saja is done. Jangan overcook, nanti dia kembang sampai melimpah keluar. So dah siap, korang boleh sejukkan. Tanpa masuk peti pun tak ada masalah. Nak masuk peti pun boleh saja. Okay, ni saya tak masuk peti. Saya tunggu dia sejuk sekejap. Dan saya terus keluarkan dekat dia punya acuan ni. Ni hasilnya. Sedap bau dia. So bila korang buat bekas macam ni, time korang nak makan, korang keluarkan lah. Okay. Macam mana nak keluarkan dia, macam ni lah. Kita terbalikkan dia, tekan-tekan sedikit. Tapi kalau tak terkeluar, korang boleh ambil lidi, cocok lah sedikit. Ha, bagi rongga luar, bagi rongga angin masuk, confirm dia akan keluar sendiri. Okay. Tada. So nampak tak gula ni melekat keras sangat ni. Tapi kalau panas-panas, korang keluarkan dia akan cair. Sebab tu suang-suang bagus keluarkan daripada dia sejuk kan. Kalau dia sejuk, gula tu akan keluar, dia akan mengeras kat atas tu. Tak ada masalah. Nanti kita akan buat gula untuk taburkan. Okey, ni dia hasilnya. Kalau gula korang tak cukup ni, korang bolehlah buat gula lagi. Tapi tak payahlah buat gula pekat-pekat macam tu. Korang boleh buat je cair-cair untuk korang makan dengan puding ni. Kita nak gula tu keras kat atas tu, kita tak kita nak gula tu kat atas macam tu. Kalau kita buat cair, nanti dia akan sebati dengan kita punya puding kat atas. Sebab tu kita kena buat gula keras dekat atas tu. So bila gula korang tak cukup macam ni, korang boleh aje buat gula cair untuk makan bersama korang punya puding. Sebab puding kita pun dah jadi, nampak tak? Gula keras tu pun dah jadi kat atas. Cantik je krem muda dekat atas puding kita. Okay, nampak tak? Ni tak sejuk tu guys. Kalau sejuk lagi mantap guys. So gula dia kurang. So nanti kita letak gula. Gula. Saya akan buat gula sedikit. Nampak tak keras ni? Tak cucuk pun tak boleh. Kalau korang cairkan kat atas air panas pun boleh. Tak ada masalah. Dia akan cair. Okay, ni rasanya puding caramel biskut Mary.
paling senang guys. So, kita tabur gula, gula lah, gula. So ni gula caramel saya buat macam tadi tapi saya lebihkan air. Pasti dapat warna caramel dia. Walaupun gula korang warna putih. Saya pakai gula gula brown sugar tu. So kalau saya tak buat caramel pun tak ada masalah. Tapi kalau korang gula putih, korang kena buat caramel dulu. Buat macam tadi tu, tambah air lagi. Bagi dia cair. So ni hasilnya dah siap guys. Tinggal makan. Ni dia hasilnya. Kita potong kat dalam, okay. So guys, selamat mencuba. Kita jumpa next video. Jangan lupa subscribe, share, like, komen. Terima kasih yang dah subscribe. Terima kasih yang dah komen. Semoga dimurahkan rezeki dan sihat sejahtera. Gitu. So, jumpa next video. Selamat mencuba puding caramel biskut Mary. Paling senang dan simple, guys. Mantap.